Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, kawan-kawan. Okey, saya Fitri Rizwan. Ni saya baru beli MN99S. MN99S. Okey, baru permulaan dan masih belajar lagi. So kita nak unboxing kereta ni. Ok, kita buka. Tengok apa dalam. Ok, kita ada part dia. Ok, part ni. Part. Ok, dah ada manual book. Okey, ini dia. Okey, harga mampu milik 190 eh. Harga mampu milik 190. Saya tak mampu. Yang best dia boleh upgrade. Siapa yang baru-baru nak cari. Okey, MN model ni dia boleh upgrade eh. Kita nak upgrade part-part boleh lagi eh. Okey, ni dia. Okey, saya close up sikit. Okey, ha nampak. Okey. Ha. Okay, tayar soft. Kalau untuk pengantaran semua kawan-kawan. Okey, ini adalah first RC saya. First RC saya dan saya masih belajar lagi dan tak tahu sangat pasal RC. So, saya masih belajar lagi. So, tapi daripada segi kawan-kawan, saya belajar daripada kawan-kawan semua, insya-Allah boleh follow. Okey. Ni semua standard eh, standard. Semua standard eh. Okay, standard. Okay, butang lah. Butang on dia kat sini. Macam mana tak boleh ni? sebab apa tak boleh ni? Bateri dah cabut. Lupa pasang bateri. Kita pasang bateri. Pasang bateri. Okay. Ha, tu dia. Okey. Okey, ni dah shaft dia. Ni plastik lagi. Kita boleh upgrade ni. Okey, kita boleh upgrade ni. Semua betul boleh upgrade. Okey, kita boleh upgrade. Okey, ini betul boleh upgrade. Semua boleh upgrade. Batang ni pun boleh upgrade eh. Tayar dia soft. Tayar soft. Okey. Okey. Tapi chassis dia ni tepi ni dia metal eh, metal. Cuma yang part-part ni je plastik. So kita boleh upgrade part-part ni. Okey. Apa tu bali? Tengok. Nah, yang best dia ada signal eh. Signal nampak, signal dia. Pick up. Dia boleh bayar sikit, pelan-pelan boleh. Abang. Awak. Abang.
Boleh pelan-pelan. Jap-jap je adik. Ha. Ha. Dia boleh main pelan-pelan. Apa tu? Okey. Apa pun nanti kita saya akan modify. So next, tunggu next video seterusnya untuk saya modify dan seterusnya. So jangan lupa subscribe dengan like dan share saya punya channel. Okay, bye bye. Assalamualaikum.